Hari ini kita akan mempelajari proses pengambilan seberang perai oleh Syarikat Hindia Timur Inggeris. Ada dua sebab kenapa seberang perai diperlukan oleh British. Yang pertama, sebagai benteng mempertahankan serangan terhadap Pulau Pinang dari Tanah Besar. Tanah Besar merujuk kepada negeri-negeri Tanah Melayu yang lain. Yang kedua, tanah di seberang perai subur dan sesuai untuk bercucuk tanam bagi menampung keperluan makanan penduduk Pulau Pinang. Proses pengambilan seberang perai bermula apabila Syarikat Hindia Timur Inggeris mengambil kesempatan kerana Sultan Kedah ketika itu, iaitu Sultan Ziauddin, amat memerlukan bantuan ketenteraan bagi menghadapi ancaman Siam. Keadaan ini memaksa baginda untuk menandatangani perjanjian persahabatan dan perikatan dengan Gabenor George Leeds pada bulan Jun 1800. Antara syarat-syarat perjanjian persahabatan dan perikatan 1800, yang pertama, Sultan Kedah menyerahkan seberang perai. Yang kedua, Syarikat Hindia Timur Inggeris akan membayar sebanyak $10,000 Sepanyol setahun bagi Pulau Pinang dan seberang perai kepada Sultan Kedah. Kesan daripada perjanjian ini membolehkan Syarikat Hindia Timur Inggeris menduduki seberang perai yang kemudian dikenali sebagai Province Wellesley. Janji Syarikat Hindia Timur Inggeris untuk membantu Kedah menghadapi musuh hanyalah seperti menanam tebu di bibir apabila Siam menyerang Kedah pada bulan November 1821. Syarikat Hindia Timur Inggeris tidak memberi bantuan ketenteraan seperti yang dijanjikan. Ini menyebabkan rakyat Kedah terpaksa berjuang mempertahankan kedaulatan negeri mereka tanpa bantuan negara asing. Tetapi akhirnya Kedah ditakluki oleh Siam. Dengan penaklukan Kedah oleh Siam, maka termeterailah perjanjian yang ditandatangani antara Raja Siam iaitu Raja Rama III dengan Henry Burney di Bangkok pada bulan Jun 1826 yang dikenali sebagai Perjanjian Burney. Antara syarat Perjanjian Burney yang pertama, British mengiktiraf ketuanan Siam terhadap Kedah. Yang kedua, Sultan Kedah iaitu Sultan Ahmad Tajuddin II tidak dibenarkan tinggal di Kedah, Pulau Pinang, seberang perai, Perak, Selangor dan Burma. Yang ketiga, British tidak akan membantu Sultan Kedah menyerang Siam dan jajahan takluknya. Yang keempat, British akan menghantar balik Sultan Kedah yang berlindung di Pulau Pinang ke Kedah. Dan Kedah hendaklah membayar ufti bunga emas kepada Siam. Yang kelima, Siam mengiktiraf pendudukan British di Pulau Pinang dan seberang perai. Kesan perjanjian ini ialah yang pertama, Kedah berada di bawah jajahan Siam. Yang kedua, Pulau Pinang dan seberang perai diserahkan kepada British. Dan yang ketiga, Sultan Ahmad Tajuddin II terpaksa diturunkan tahta sebagai Sultan. Kesimpulannya, kita dapat melihat bagaimana Francis Light dan Syarikat Hindia Timur Inggeris telah memungkiri janji syarat-syarat perjanjian yang telah ditandatangani dan menggunakan tipu muslihat untuk mengambil Pulau Pinang dan seberang perai. Ini menunjukkan kita tidak boleh bergantung sepenuhnya bantuan daripada negara luar bagi mempertahankan kedaulatan tanah air kita.